Nak nak pergi mana ni? Minyak kat rumah dah habis, minyak masak. You all follow me lah. Okay. Eh, tunggu. Dia apa beli apa brand? Ha? Ya, selalu belilah. Eh, you know Giant diorang ada their own brand tak? Tak. Harganya? Very much. Really? Yes. Very much lower than this one. Bagus ke tidak? Bagus lah. I use it. It's comparable. Quality is comparable. Okay, boleh. Jom lah. Come. Orang tunjuk dia ni. Huh? See the minyak. The one that you wanted to buy kan? Vegetable oil. Oh. $9.80 aja. Where can you find this kind of price? Yalah, 5 liter lagi lah. So, ni. Lower prices that last. They have a range of product lah. Ni apa you? It's an app. Habis tak ada? Orang tak ada. Kenapa dia obit sangat ni? Habis now macam mana? Nak kena download sekarang? Did you compare the price? No member and oh member. Oh my god. Aduh, differentnya. Ah, pergi download cepat. It's mana? Free and you can use at Cold Storage, Cheers, Guardian. Yeah. Eh, lepas tu ada point tau. I always which outside the point. Lah. Yes. Oh. Okay, they install and then we continue shopping. But later I use your U first lah, boleh? No, why? You install now. Why you want to use my U? You are you, I'm not you. Oh, okay. Did you know this lower prices that last kan, it covers a wide range of product tau. Dia orang pun ada ni. Indomie ni. Indomie orang suka. Eh, Ibu Mi. Original berapa? Tengok lah ni. Oh, ni save 35 sen. Tapi tadi orang nampaknya itu. Apa tu? Oyster sauce eh? Ada tengok oyster sauce dia punya original price. Oh, wow. Habis kan? Kan? Kalau ada 60 years old kan, sekarang every Tuesday, get 4% off ni. Really? And previously it was 3%, now they up already 4%. Wah, wow. That's a lot. Tuesday eh? Every Tuesday only ya. Eh, tepung pun ada eh? Tepung. How much the difference? 65 cents. I come Giant, you know I like to buy white not. What? Their brand. Medo. Where? Eh, sedap tau. Dah pernah try? This one? Yes. They have many other things. Not just this, they have orang ada cheese. Cheese ada. The cheese murah gila. Pula sekarang. Oh really? Potato. Coffee. Susu ada susu. Daripada Australia, halal tak? Milk. Halal tak? Daripada Australia. Halal tu. Yes. Oh, halal lah, boleh. Ini pun nak cakap. Minyak Pak Giant selalu murah tau. Memang. Kalau korang tahu tukar sendiri Memang. Beli. Dua pun lebih je ni. Save 55 sen. Ini worth it. Ini. For you to get these lower prices that last, you need to be the U member. Oh, kenapa gini? Ini kan love. Orang dah download tu terus boleh pakai ya? Terus immediately. It's free. Oh, okay. $5.25. Sachet. 15. Medo punya cheese pun murah. Oh, they have pratas now also. $8.20. 30 pieces. Even mayo also have lah. Low fat and normal. Satu dia nak, ni ke ni? Dua-dua lah. Nak dua-dua? Okay. Potato chips pun ada. Macam-macam flavor. $2.25. Coklat? Eh, murah lah. $5.95. Ni coklat mall. Coklat mall. Oh. Below 2kg. 2kg is cheaper. 2kg is $8.95. Wah. Can I try? Try lah. Because jackfruit chips berapa? Oh. Strawberry is $2.25. This whole rack is all house brand. The house brand ni garbage roll. Murah kan ni? Apa? Dehumidifier. Selalu mahal kan? Eh ni banyaknya. Kan that's why lah kan? Berapa banyak ni? Banyaknya. Eh maknanya satu berapa je? Beli lah. Kita share. Boleh. Ada liquid. Laundry liquid. Dia ada pot tak? Tapi ya dulu. Pot. Dah. Dia ada pot juga. Beli lah satu. $50 je tau. Ada dua bau. Nak try boleh? Belilah. $7.50. Oh, bleach. Ha? Bleach. Maksud dunia semua pakai bleach. Orang tengah cari bleach besar dah tadi. Berapa ni? $4.05 aja. Dah? Apa lagi dia nak? Ni satu rack ni semua dia punya barang ni. Takkan satu rack ni semua orang ambil. Dia mana yang perlu, bukan yang mau. Banyak.
Eh, dia cakap dia nak beli minyak aja kan. Tengok tu bayarannya. Habis dia kan lower prices that last. You. Macam robot. Ah, for $1 spend you get 1 point. Alamak bakut. Ah, ini dibayar ya.